1.6 juta ringgit diperuntukkan Kerajaan Persekutuan bagi menaik taraf klinik kesihatan Air Hitam dan klinik di Separit Hamil, Yumping, Batu Pahat, Johor. Esko Kesihatan dan Perpaduan Ling Tian Sun berkata RM500,000 digunakan untuk projek menaik taraf bangunan induk klinik kesihatan. Ia melibatkan penambahan tempat meletak kenderaan dan kerja-kerja pembaikan fasiliti. RM500,000 lagi digunakan bagi membaik pulih kuartus di sekitar kawasan tersebut. Manakala RM600,000 bagi menaik taraf klinik desa Parit Hamil yang telah beroperasi lebih 60 tahun. Mudah-mudahan kita akan dapat satu wajah baru bagi klinik kesihatan Air Hitam dan juga kita menambah ataupun meningkatkan taraf kondusif keselesaan bagi pengunjung ataupun pasien yang datang ke klinik kesihatan Air Hitam. Beliau mengadakan lawatan rasmi ke klinik kesihatan Air Hitam Batu Pahat.